Jadi dia menjadi sesuatu yang kadang-kadang sampai orang terfikir benda ni orang dah tak ada idea ke, kan? Sebab sampai terpaksa gunakan cerita daripada novel dan diangkat ke layar perak. Jadi macam Feroz sendiri, adakah you akan teruskan mengangkat karya novel ke layar perak, ataupun you pada satu masa nanti you akan cuba mencipta idea you sendiri untuk menghasilkan sebuah filem yang hebat? Ya, saya rasa tak ada masalah sebenarnya. Kalau nak diangkatkan daripada novel ke filem, sebenarnya benda tu terbukti. Terbukti berjaya. So kenapa kita nak macam nak ketepikan that formula? Sedangkan benda tu kita boleh tengok macam Ombak Rindu dan few other movie yang daripada adaptasi novel berjaya.